ayah seolah-olah sedang mengadakan kenduri dengan mereka yang sudah berada di alam barza. Ada ketika ayah menjadi agresif, matanya merah meronta-ronta minta dilepaskan ikatan di tangannya. Atas nasihat seorang ustaz, aku mula membacakan surah Al-Jin di telinganya. Setiap kali aku sampai pada ayat-ayat tertentu, ayah akan mendengus marah. Woi, berhenti. Panaslah jeritnya. Apabila aku merenjiskan air yang telah dibacakan doa pada wajahnya, dia seakan menjerit seolah-olah disiram minyak panas. Itulah saat paling pedih bagi seorang anak melihat jasad ayah sendiri, tetapi yang menyahut itu adalah suara yang asing. Pada satu kejadian yang tidak akan aku lupakan ialah ketika aku terpaksa menggunakan laluan tikus melalui stor penyelenggaraan sekitar jam 2 pagi untuk kembali ke wad selepas pulang sebentar mengambil barang. Lampu di koridor itu terpadam hanya cahaya kuning samar dari lampu jalan di luar yang menembusi tikap kaca. Di tengah-tengah laluan gelap itu terdapat sebuah katil hospital yang ditinggalkan. Hati aku luruh apabila lampu suluh telefon aku terkena pada katil itu cadangnya dipenuhi tumpukan darah merah yang masih segar seolah-olah ada pesakit yang baru sahaja dibawa pergi dari situ dengan tergesa-gesa. Aku pejamkan mata membaca bismillah dan berlari selaju mungkin melepasi katil tersebut. Aku tidak berani menoleh kerana aku tahu di hospital jika kita menoleh kita mungkin akan ditegur. Akhirnya ayah sembuh selepas melalui kombinasi rawatan moden dan perubatan Islam. Namun sehingga hari ini setiap kali aku melalui koridor hospital yang sunyi Aku akan teringat pada mata ayah yang menjegil melihat siling dan aku tahu kita tidak pernah benar-benar sendirian di sana. Untuk korang yang sukakan video ni jangan lupa tekan button like, subscribe and bell notification.